Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup Ius. Itu. Kore. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Cabuh lagi ya, jadi mah YouTube-nya ini mah. Bibir itu giginya jatuh. Wa Rabbana asyina yasin. RW 2000. RW 2000. Amin. Oh iya dong, kamu. Selawat. Ayo. Selawat. Minum. Selawat.
Wah mati lagi. Minum. Minum dulu nih. Selawatnya dulu baca selawat ya. Benar dari keringetan ini. Dulu. Kipas angin nih. Selawat tuh. Aduh bener ya. Ngompol itu. Ini mah. Waduh, senangnya bukan main ini. Karena ke punggungnya kan. Ya kan. Gimana ke Bauru pulang kemarin mah semalam. Emang nyasar ini tadi pergi di sini. Nah, ini keterambatan kemalaman. Allahumma salli sallim wa barik alaihi. Allahu alaihi. Artis Al-Muminun. Perawatan segala ngaji ini. Tadi drama. Ayo terus. Oh, RWB. RWB. Iya. Ayo, woi. Itu RWB. Woi. Ayo. Eong. Ya Nabi Zahri. Ya Nabi Zahri. Ya Nabi Zahri. Ya Nabi Zahri. Waduh, ayat. Alhamdulillah, mimin. Boleh, Bu. Udah bedain kantongnya. Lupa lagi kantongnya beda-bedain begitu. Aduh. Enakin. Selawat sama selawatan ada duit sama kantong mas, tangan masuk ke kantong. Ya, selawatan dipotong. Kori lagi. Ntar ditambahin, kori. Ntar sawer lagi. Capek kita kori. Udah, memang cuma mati mulu itu. Tengah dilemparin. Mandor. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad.
Iya, permain. Amin. Pengen ngopi ya. Ngopi tuh.